Tahun oleh 500 nelayan di Kimanis untuk menikmati jeti pendaratan ikan dan bangsal perikanan yang baru bakal berakhir. Setengah juta ringgit diperuntukkan melalui Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM khusus untuk membaiki dan membina kemudahan berkenaan. Pengerusi Pembangunan Hal Ehwal Nelayan Bungawan, Abu Bakar Jamil mengakui peruntukan berkenaan memberi harapan baharu kepada golongan nelayan. Untuk mendapatkan kepada para nelayan penduduk di kawasan rupanya Parlimen Kemanis tetapi khusus untuk di Dun N23 Bengawan ke mana-mana pihak nelayan kampung di dalam kawasan Dun Bengawan ini kita akan buat pembinaan yang baik pulih dan yang baru. Sudah agak uzur, dia adalah untuk apabila ada mengenungkan sebaik-baiknya. Sementara itu, pengerusi Persatuan Nelayan Kawasan PNK Papar, Khamis Januari pula mengakui bantuan tersebut sudah lama dinantikan sejak sekian lama. Ribuan terima kasih kepada Kementerian Asas Tani Kuala Lumpur dan Kementerian Pertanian Negeri Sabah di atas bantuan yang telah kami daripada tahun 2013 sehinggalah kerajaan sekarang ini barulah kami dapat. Mereka ditemui selepas mewakili golongan nelayan Kimanis menerima bantuan tersebut yang disampaikan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Salahuddin Ayub. Dalam majlis berkenaan, beliau turut mengumumkan peruntukan RM90,000 kepada wakil nelayan di Kampung Nelayan Kampung Biau, Bungawan yang membaik pulih jeti usang di kampung berkenaan selain menyerahkan replika cek RM3 juta kepada PNK Papar.